Jom spray warna cover set ikut warna trending. Matcha strawberry. Cantik kan warnanya? Jom spray atas cover set. Lepas sanding, naikkan primer untuk grip colour kita nanti. Jangan lupa lepas primer, sanding dulu tau. Baru naikkan warna flat white sebagai base. Dah kering tu, spray warna utama kita, Vespa pink dulu. Lepas tu, separuh lagi Vespa green. Buat ala-ala gradient gitu. Untuk last touch, spray clear coat untuk ketahanan warna yang lebih lama. Wah, cantik hasilnya. Jangan lupa cuba tau.